Okay. Dan daripada seorang super core, you akan jadi seorang pemimpin, ya, leader. Seorang leader yang macam mana? Seorang leader yang boleh lead orang lain. Seorang pemimpin yang boleh pimpin orang lain. Bukannya kita nak jadikan you pemimpin aja, kita nak jadikan you pemimpin yang boleh pimpin orang lain. Okay, so that's ini bisnes kita. Sebab tu kita kata this business is a leadership business. Okay, bila kita boleh pimpin orang lain, bila kita boleh buat orang lain pula berjaya. So ini you punya perjalanan daripada seorang ABO yang biasa kepada seorang core ABO, kepada seorang super core dan kepada seorang leader. Sebab tu kita ada macam-macam training, kita ada macam-macam program. Contoh kita ada BST. Kita ada sekarang ni BST Power Up. Kita ada program BBT, ya, dan kita ada program PhD. Ya. So dalam perjalanan ni juga kita ada macam-macam seminar yang kita akan buat, ya, ataupun yang kita dah buat dan kita akan buat untuk bagi you ilmu, untuk bagi you ilmu leadership, ilmu bisnes dan sebagainya supaya you boleh, ya, daripada ABO jadi seorang core ABO, super core, leader dan seterusnya. Okay, right? Seorang core definasi core pada kita lah, ni bukan MW. Untuk grup LNG, definasi seorang core adalah at least minimum pun dia adalah seorang BFI. Okay, maksudnya dia 9% ke atas lah. Cuba you check diri you sekarang ni, you meet tak this criteria? You adalah you seorang BFI, you ada minimum 20 front, maknanya yang direct. Kumpulan tak kisah, yang direct dengan you. Dan you dah graduate BST. So anda semua, you all semua kat dalam dah graduate BST. Kalau tak graduate, you tak ada kat dalam ni. Okay, so check, you dah BFI ke belum? Tak kisahlah you dah 12% ke 15 ke, tapi you dah BFI ke belum? Ada yang dah 12 tapi tak BFI. Okay, you dah BFI ke belum? And then berapa front leg, berapa kumpulan you yang ada? Okay, check. So kita nak sekurang-kurangnya selepas program BFI ni, you menjadi seorang core ABO. Okay, dan seorang super core pula, dia adalah seorang BBI dan minimum dia ada satu leg yang core. Okay, so bila kita ada core ABO dalam kumpulan, kita ada super core, this is how kita punya structure, kita move up dengan struktur yang kukuh. Okay, mungkin ada dalam grup ni, mungkin ada yang dalam BSC Power ni you dah core dah, sebab ini je kriteria dia. Okay, mungkin ada yang dah ada 2 kriteria, belum cukup semua dan sebagainya. Okay, alright, itu satu, ya. Itu adalah kriteria secara teknikal. Okay, untuk nak capai tak ada masalah, senang aja nak capai, ya. Core teknikal ni senang nak capai. Okay, siapa-siapa pun you all semua boleh buat, ya. Kriteria core ABO dan kriteria super core ABO. Dan bila you dah 21%, you dah, kita kira leader, dan kita kira dan you dah boleh pergi program macam PhD dan sebagainya. Tapi ada juga kadang-kadang kita punya 21%, ya, kena tengok you core ke tidak. Sebaiknya saya rasa 21% tu saya rasa memang core lah. Tapi you 21%, adakah you super core? Kadang-kadang kita 21% tapi kita tak ada core lead pun. Maknanya kita je seorang-seorang buat volume. Bukannya salah, tak salah, tapi maknanya struktur kita tak kukuh. Jadi kita kena membina bagi betul lah. Okay, I'm not worried about this technical core. Okay, ini technical, ya. Itemkan dia sebagai technical. Tapi persoalannya, satu, adakah kita ada habit seorang core? Sebagai seorang core, adakah kita ada habit seorang core? Ya, macam tadi kan Eva share setiap
Zoo pun tanya, ya, ada tak kita tetapkan berapa orang kita kena STP, kita tetapkan tak berapa orang kita nak sponsor setiap bulan. Kalau kita seorang yang core, kita akan ada benda tu. Okay, cuba kita check, kita ada tak habit seorang core ni. Satu, ya, kita adalah 100% pengguna. Okay, check diri kita 100% pengguna tak? Macam tadi Im share, bila dah guna Espring, sebabnya kita nak jadi 100% user. Walaupun dah ada water filter, kita jadi pengguna Espring, kita kena guna sendiri, kita kena experience baru kita boleh share. Ini adalah yang pertama. Seorang core mesti kena 100% pengguna. Okay, contoh, ya, semua kita, dalam ni kalau kita kata kita core, adakah setiap pagi kita bersarapan dengan body key and protein? Adakah protein body key menjadi makanan harian kita? Adakah kita ambil vitamin sesungguhnya setiap hari? Ke makan bio-C je? Kan? Ada tak kat sini yang belum pernah lagi join Fit Warrior? Sebab Fit Warrior ni mendidik kita untuk menukar gaya hidup. Sebab kita core ni, kita MW adalah apa? MW adalah syarikat wellness. Jadi kita kena jadi apa, orang yang percaya, yakin dan hidup mengikut lifestyle wellness. Okay, so breakfast kita macam mana sekarang? Okay, ada tak yang tak ambil consistently? Kadang-kadang ambil, kadang-kadang tak ambil. So ini yang meaning kita jadi 100% pengguna. Okay, macam Zoo kata tadi, awal masa join, terus join Fit Warrior. Bila join Fit Warrior, you dah ambil you dah ubah cara hidup, you dah ubah lifestyle. Okay, ya, bila you dah ubah lifestyle, you boleh bagi tahu orang lain. Betul tak? Boleh you jadi duta diri you sendiri. You sendiri jadi duta. Bila you jadi 100% pengguna, you bukan saja guna, tapi you nak jadi seorang brand ambassador. Ya. So, habit yang pertama, kita jadi 100% pengguna sampailah kita adalah brand ambassador. Okay? Alright? So, macam mana kita makan vitamin kita seharian? Contoh, kalau belum, ada yang belum join Fit Warrior, kena join. Itu adalah satu cara nak mendidik kita untuk jadi brand ambassador. Alright, okay. So yang belum join, kita punya next Fit Warrior yang akan bermula lusa. Okay. Yang kedua apa? Yang kedua, kita habit kita adalah kita kena ada customer. Setiap bulan kita kena ada 10-20 customer baru. Ya, customer kita. Sebelum ni customer bukan yang membeli secara secara harga runcit, ya. Sekarang kita dah ada APC. So kita ada tak customer kita? Every month kita ada 10 ke 20 customer. Okay. Ketiga, habit ketiga adalah STP, show the plan. Ini yang Zoo tanya tu, ada target ke tak? Seorang core, dia akan buat STP, ya, 15 ke 30 STP sebulan. Tadi Eva kata setiap hari dia buat dua STP. Bagus. Itu adalah sikap seorang core. Okay, so minimum 15 ke 30 STP setiap bulan. Yang kepada you all yang dah ada group, 15 adalah you punya sendiri yang baru, dan another 15 adalah yang you bantu downline untuk STP setiap bulan. Sebabnya kita ya tengah membina, kita ada orang baru, kita kena bantu dia orang STP. Sebab orang kawan-kawan yang baru, ABO kita yang baru tak pandai STP lagi. So kita lah yang kena bantu. So at least 15 kita punya sendiri untuk kita punya baru, sebab kita kena sentiasa ada orang baru dalam grup kita. So lagi separuh ialah kita bantu downline. Okay, so at least minimum satu hari satu STP mesti ada. Okay. Yang keempat, membaca, baca buku.
Business ni adalah business leadership. Kita nak bina ni, kita perjalanan nak jadi daripada ABO kepada core ABO, super core, dan kepada seorang leader yang boleh memimpin orang lain. Kita kena ada ilmu, kena baca buku. Banyak sangat buku-buku leadership dekat luar sana. Saya tak tahu sama ada you all yang dekat Power Up ni dah mula membaca buku ke tidak. Okay, so macam ni contoh kat ni ada banyak buku. Buku Being the Best You Can Be in MLM contohnya. Buku ni apa? Nampak ke? Nampak sebab ada background, tak sempat nak tukar. The 5am Club, buku Robin Sharma, author Robin Sharma. Buku-buku dia banyak sangat tentang leadership. Buku-buku macam ni, The Magic of Thinking Big, ya. Buku macam ni, See You at the Top. Kita boleh share dalam group. Kita boleh share buku-buku ni dalam group, tapi whether you are baca ke tidak. Okay, buku-buku daripada leadership gurus dekat luar sana, ya. How to influence people, how to close, closing technique, how to do selling, semua banyak sangat buku-buku ni dekat luar yang kita boleh ambil dan kita boleh baca. Make it a habit. Okay, sebab nak membina diri kita jadi seorang leader tak cukup dengan hanya kelas, tak cukup dengan hanya program-program. Kena ada yang daripada pembacaan. Okey, yang kelima, video. Kalau dulu CD, dengar CD, tapi sekarang ada banyak video-video leadership dekat luar sana. Ya, Eric Worre for example, MLM punya gurus dekat luar sana, network marketing punya gurus dekat luar sana. Akmal nama tu Jim Rohn. Best sangat, motivation. Kalau down, inilah sumber-sumber yang kita nak yang kita boleh pergi untuk kita dapat balik motivation. Okay, and I think video-video daripada Jim Rohn, YouTube dia banyak sangat, memang best, ya. Banyak sangat. Once you start tengok video-video ni dekat YouTube, you akan dapat banyak, ya, info yang sama. Kalau you tengok banyak pasal melodi dekat YouTube, banyak yang melodi akan masuk. Kalau you tengok video-video tentang leadership, motivation, banyak video-video tu akan masuk dekat you punya YouTube. So best, kalau rasa down, kalau rasa dengar all this motivation. Okay, and then yang keenam, apa yang saya tinggal ni, attend all function. Especially selepas ni kita akan ada banyak program-program face to face. Okay, so pergi semua, all function. Jangan memilih, jangan berkira berbayar ke tak berbayar, kena allocate masa untuk pergi, untuk join, ya. Macam contoh hari ni yang besok dekat Alostar, minggu depan kita akan ada di KL, ya. Kita akan ada business orientation, kita akan ada BOM secara face to face di KL. Kita akan ada program kesihatan face to face pada 26 hari bulan 2. Kita akan ada seminar pada bulan 3. So pergi, semua function kena pergi. Seorang core, kalau dia ada habit yang betul, dia tak akan miss mana-mana function, sama ada online ataupun offline. Itu adalah keutamaan. Function priority number 1. Yang lain boleh tolak tepi. Tak kisahlah kalau ada di Kelantan ke, di Perlis ke, ataupun di Kuching sekalipun, bila kita ada program, datang. Ya, jangan berkira duit flight ke, duit tambang bas ke, minyak kereta ke, sebab ilmu tu harga dia tak berbayar dengan kos yang kita spend. Okay, so kalau siapa pernah dengar perkongsian daripada seorang emerald, saya pun tak ingat nama dia, Muzahidah rasanya, daripada Sabah kalau tak silap. Masa nak belajar dulu, sebab dulu kita tak ada Zoom, tak ada apa, dia akan naik flight setiap minggu datang ke KL untuk pergi ke kelas. Dan kelas upline dia adalah kelas bahasa Mandarin. Tapi dia tetap datang untuk dapatkan the motivation, dapatkan the excitement, dan of course, ya, untuk cubalah dapatkan ilmu. Minta orang Mia, AMD Mia. Okay, saya dah confuse dengan Muzahidah Johor rasanya, Kota Tinggi. So datang all the way, tapi kelasnya in Mandarin, tapi tetap pergi sebab excited
punya kelas tu pun boleh ya, boleh motivate kita. Sambil tu bolehlah minta kawan-kawan translate. But ini this is sikap seorang core. Okay? Dan yang ketujuh adalah be a team player. Macam mana be a team player ni? Ada banyak kategori, tapi malam ni yang Kak nak share adalah you merujuk dengan upline. Macam Eva kata tadi, merujuk. Call upline, bagi tahu, update upline. Bila tak tahu apa-apa, go back to upline. Dalam kumpulan kita semua ada WhatsApp group, betul tak? Apa perasaan bila kita share something dalam grup kawan-kawan ataupun prospek you ataupun downline you ada kan downline you punya group, bila you share, krik-krik, rasa macam mana? Tak best kan? Macam tadi saya tak ingat siapa yang share, bila kawan tu jawab belum lagi pun kita dah happy, betul tak? Kawan tu jawab, oh belum lagi berminat, belum lagi nak ke apa, you dah rasa happy, betul tak? Sebab ada jawapan. Ya, so sama juga kita ni dah apa kata, if kita nak jadi core leader, nak jadi nak menerapkan habit seorang core, kita ada dalam group power up, share lah dalam tu, janganlah krik-krik, janganlah bagi upline aja bercakap. Kan kadang-kadang kita tanya apa tak ada pun jawab. Jadi saya ucap tahniah pada yang sentiasa feedback. Kita tegur sikit Assalamualaikum pun dia jawab Waalaikumsalam. Kan kadang-kadang Kak ni bagi salam kan 5 orang aja jawab salam, tapi dalam tu ada 200 orang. So that is not a habit, core habit. Kita tak apa kata, tak support each other. Okay, sharing dalam group bukan kita nak menunjuk. Sharing adalah kita nak that is a team player. Ya, kita share, kita kongsi apa yang kita buat supaya orang lain mungkin bila dia nampak kita buat, dia pun jadi bersemangat. Ya, bila apa yang kita share orang lain menjadi manfaat kepada orang lain, rezeki kita pun akan lagi bertambah-tambah. Okay, so team player is kita support each other, kita cheer each other. Macam dalam group ya, dalam kelas hari Isnin, bila MC panggil, tu kan tu dah so bila MC kata siapa nak sharing, senyap kesian MC panggil-panggil kan, share, buka video, share, buka video dalam kita punya Zoom meeting tu pun ialah team player, sikap seorang core. Kita dah core ya, kita nak jadi seorang core leader ya. So the habit of buka video, bila kita buka video, you all semua dah ada downline tau. Downline pun nampak you all buka video, rasa macam mana? Tapi bila downline kita masuk, dia nampak kita tutup video, macam mana? Oh, upline tutup video, aku pun tutup video lah. Betul tak? Kan? Kalau downline kita masuk, nampak upline dia bersiap, bersedia untuk kelas, ya, sentiasa feedback, nampak tepuk tangan, tak apa, macam orang tak betul kan tepuk tangan seorang-seorang kat rumah. But why not? Tepuk tangan, orang sharing, tepuk tangan. Presenter dah share, ya. Bila presenter share dalam kelas Zoom, anggur. Ya, kalau point yang best, give a thumbs up. Ya, macam mana perasaan orang yang present? Dia akan nak bagi lebih lagi. Okay, tepuk tangan, senyum. So these are all sikap untuk kita jadi seorang team player. Sebab satu hari nanti you pun akan present dalam Zoom. Bayangkan kalau you present dalam Zoom, semua orang tutup video. Ataupun you nampak semua orang tengah tunduk, ya, tunduk dan busy dengan WhatsApp. Betul tak? Kan? So sebelum apa yang kita nak, macam mana kita nak orang respon pada kita, itulah kita kena respon dalam grup. Sebab you all semua nak jadi seorang core leader. Semua nak jadi seorang pemimpin yang memimpin pula orang lain. Kita nak menjadi contoh kepada orang lain. Jadi bila kita nak jadi contoh kepada orang lain, untuk orang lain ikut, kita sendiri kena betulkan habit kita. So this is the 7 habit yang seorang core kena ada. Okay. So jadi, sebab tu Kak Ain kata, core, kriteria core secara teknikal, I am not worried. Boleh capai. Tapi untuk menerapkan habit seorang core tu, ya, kenapa kita tak meningkat? Antaranya adalah sebab habit core tu kita tak ada. Habit seorang core tu yang kita tak ada. Demo setiap hari.
at least buat MW buat aktiviti 2 jam sehari. Bagi minimum 2 jam sehari untuk aktiviti MW. Setiap hari buat demo, setiap hari kita buat STP, setiap hari kita berkongsi. Tadi siapa yang share? Bangun pagi kena share dulu. Ya, make sure every morning buat sharing. Mungkin Zalifah tadi pun ada share jugalah. Setiap pagi, setiap hari share. Setiap hari ada video baru yang kita share kalau secara online lah. Ya, kalau tak setiap hari kita call downline, kita service. If kita ada this habit yang kita buat, ya, habit seorang core ni kita buat setiap hari, pasti you all punya business akan berkembang, pasti you all punya result akan berbeza. Okay, sebab Kak ni yakin sangat, ya, you all semua dah ada dah ilmu yang cukup banyak. Masa Kak ni di tahap you all dulu, mungkin leader-leaders lain juga boleh vouch this, ya. Masa kami di tahap you all dulu tak sebanyak ini ilmu yang kami dapat. Dengan program-program yang grup LNG dah letak, yang susun, ya, yang leader dah susun, on top of you punya house meeting dan sebagainya, ilmu tu dah banyak dah sangat, ya. Ilmu knowledge overloaded, ya. Tapi yang akan menjadikan yang akan bagi results pada you all adalah macam mana you all amalkan ilmu-ilmu tu. Okay, macam mana nak amalkan ilmu tu adalah dengan mengubah you punya habit. Okay, so harapnya selepas ni, ya, selepas malam ni, kita akan improve. Mana habit yang belum cukup buat, kita akan terus buat, ya. So hopefully malam Isnin nanti I akan nampak semua yang dalam BST Power Up ni videonya dibuka, ya, dan akan bagi respon, ya, kepada kita punya presenter. Okay, so make this your habit. Okay, bila you dah buat this habit, daripada sinilah kemahiran, 7 kemahiran yang you perlu untuk bisnes ni akan datang. Ilmu tak akan bagi kemahiran, habit akan bagi you kemahiran. So kalau Kak Ani share tentang macam mana closing teknik, macam mana presenting teknik, macam mana semua tu, kalau tak diamalkan, you tak akan mahir. 10 tahun pun you dengar leaders kongsi tentang teknik-teknik ataupun skill-skill ni, tapi kalau kita tak amalkan setiap hari, tak akan jadi habit. Tak akan jadi, you tak akan mahir. Okay, so Kak Ani tak akan panjangkan pasal 7 kemahiran ni. Tapi buatlah, ya, at least malam ni ilmu sharing daripada kawan-kawan kita tu, daripada sharing tu sebenarnya banyak yang dah ada, antara habit-habit ni dah ada dekat situ. Sebab tu you all boleh meningkat. Okay, alright. So betulkan habit, ya. Bila you betulkan habit, business akan meningkat, personal development akan meningkat, insya-Allah. Tak ada masalah untuk you jadi seorang core ABO, super core, leader dan seterusnya sampailah, sebab nanti you diamond, you nak memimpin grup yang besar. So everything bermula dengan diri sendiri. Okay, boleh? So ini kita dah minggu keempat. So kita nak you all keluar daripada BST ni sebagai sekurang-kurangnya sebagai seorang core ABO. Kalau yang belum lagi, ya, tapi bukan saja sebagai seorang core ABO, tapi habit you all juga mencerminkan you all sebagai seorang core. Okay, sebab yang dalam bilik ni semua adalah bakal-bakal diamond living and giving group. Okay, so with that,